sisi cantik untuk anda semua, adakah dari segi fizikal, rupa paras wajah ataupun dari segi kesihatan tubuh badan. Kalau bagi anda semua dah rasa macam kita dekat rumah dah makan sihat-sihat, kalau kita nak bersenam semua macam tu ni, tak payahlah, tak usahlah. Jangan, saya sarankan anda semua jangan. Okay. Cuba contohilah macam Haziq ni. Datang set bekerja pun bersenam, nampak? Okey, sebenarnya bersenam ni kat mana-mana pun boleh, betul Jonathan? Betul. Yeah, jadi hari ni kita nak cerita pasal senaman di rumah bersama dengan Jonathan Richie Lai. Yang nak ceritakan pasal antara senaman-senaman yang kita boleh lakukan di rumah. Yang selalu duduk kat rumah ni suri rumah tangga. Yes. Yang betul? Boleh try, gunakan minyak boleh. Angkat minyak masak tu kan 5 kilo 5 kilo. Macam tu. Okey, jadi mungkin hari ini Jonathan boleh bagi tahu kita apakah antara senaman yang kita boleh lakukan dekat rumah ni. Alright. Yes. Good morning Borak Kopitiam viewers and watching. Thank you so much. Okey, by the way, senaman yang paling mudah untuk semua orang, semua tak kira lelaki ataupun wanita, boleh join, boleh buat senaman tu ialah senaman tangan. Okey. Haziq dengan Fiona. Okey, senaman tangan Alright. Basically, semua orang awal pagi bangun. So, we do some flexibility and mobility. So, meaning to say like this. Okay, go slow. Yes, if you heard like, okay, bunyi krak-kruk-krak-kruk, it's normal. Kejap, saya tak ada krak-kruk-krak. Saya tak normal ke? Krak-kum-kam-kum-kap. Okay, so, lain dah. Alright, mobility. Alright, go slow. Ni kira macam regang badan lah ni? Yes, yes, yes. And then kena balas balik. Okay. Each morning when you wake up. Alright. Yes. Setiap pagi bila kita bangun, kita kena buat regangan ni. Regang badan lah. Sampai the bunyi, dia hilang. Sebab normally it's like that. When you wake up in the morning, you kena stretch badan. Dah hilang. Awal pula hilang pagi ni. Okay, untuk yang suka duduk di rumah ke atau apa semua, selain daripada itu, kita do like deep squat. Okay? Okay. Okay. So, I shall do like this. Okay. So, basically, kalau ada masalah lutut, jangan terlalu rendah. Just a normal one. Just go like this. But remember, guys, do not lock your knees. Okay? Jangan keras macam ni. Okay. Just go smooth. Because kita buat senaman dekat rumah. Okay, just a few set like 20 seconds. Should be fine. Okay, let's try. Okay, together. Dah try 20 second dah? Eh, belum lagi. Belum lagi. Baru nak try. Okay, kita buat 20 kali ke ataupun 10 je lah. Okay, 10 kali ya. 10 kali ya. Alright, 3, 2, 1. Okay, 10. 2. Yes. 3. They're good and amazing. 4. 5. Yes. 6. 7. 8. Dah rasa panas-panas lah. 9. 10. Okay, let's hold there. Hold bangun. Okay, turun balik. Hold there. Yes. Okay. Apa yang kena buat ni? Yes. Senaman kat rumah. Okay. Oh. Alright. Relax. And up again. Oh. Then you feel. Boleh rasa macam panas. Bagi walaupun anda yang ada dekat rumah, boleh try sambil-sambil tengok kita sambil buat juga. Sekarang guys. Jangan duduk diam. Okay. Kena buat. Buat sama-sama. Kita tunjuk ni supaya anda pun boleh buat. Sambil-sambil tengok TV kan. Sambil-sambil kita buat sama-sama kita punya senaman ni. Okay. Next. Alright. Next one. Kita try buat, we call it deadlift. Alright. So, it's not about like. Bukanlah. Okay. No. Okay. Just a simple one. Ingat sekali lagi, jangan lock your knees. Jangan kunci lutut anda. Set ni. Slowly. Soft. Oh, slowly. Pelahan-pelahan yes. je. Pelahan-pelahan. Okay. Okay. So, you have to like. Slow and easy. Alright. Let's go for how many? 10, enough. 15. Jangan. 10. Okay. 10, minta lebih pula. Okay, let's. Okay, 3, 2, go. 1. Yes, alright. 2. Slowly, Korang-korang angkat kotak. 3. Yes. 4. Korang-korang angkat kotak 5. 6. 7. Sakit juga. 8. 9. 10. Yes. Nak stay tak? Tak payah stay. Yang ini sesuai bagi siapa ni? Semua orang ke? Semua. Semua orang boleh buat lah. Okay. It's good for warming up your body during every activity that you do. Okay. Ini tanpa pegang barang apa-apa. Tanpa. Kenapa saya dah rasa macam tak rasa tangan? Yes. Baru buat sikit tau. Nak push up. Ini baru dalam 3 exercise yang kita buat ini. Yes, yes, yes. Ada hip opener. Okay. Alright, hip opener. Just do slowly.
opener. Oh, ni macam tai chi lah. Yes. Okay. Macam ni. The hip okay. opener. Okay, yang ni berapa kali kena buat ni? It depends. Depends. Oh. Seminit, dua minit. Haziq, okay. awak langkah pergi mana ni? Dah ke belakang. Dah ke belakang dah ni. So, this one is good bila buat flexibility because you we are all like keluar berjalan biasanya. Okay, berjalan pun SOP ya guys. Okay, tapi masalahnya kan mungkin ada sesetengah individu macam Haziq tadi. Kita suruh buat 10 kali, dia minta 15 kali. Yes. Overdo. Kan? Boleh tak kita overdo? Overdo depending on what activity kita nak buat pada hari itu. Okay? Sekejap ya sebelum tu. Haziq, dah ada. Dah tak boleh stop. Okay. Boleh. Sebenarnya boleh when you do overdo. It depends on activity yang kita nak buat setiap pagi ataupun setiap apa kita nak buat hari itu. Contohnya kita nak contoh kita nak pergi hiking. So you have to warm up your body like 10 to 15 minutes before you go for hiking, before you want to do any kind of work. Tapi kan kalau overdo yang sampai melebihi tahap kita punya kemampuan kita, it will cause injury. Macam mana kita tapi macam mana kita nak tahu kita telah overdo sampai overdo badan kita punya kemampuan? Sometimes when you see some people like bila diorang buat kan, diorang keep on like pushing sampai dah penat dan macam pucat, they still doing. Okay. That will cause the injury there. Sebab apa tahu Jonathan, saya pernah dengar orang cakap juga bila kita nak exercise, kita nak buat badan kita kan, kita kena buat sampai badan kita rasa kita tak boleh go. Time tu lah kita punya badan akan more efficient. Yes. You can push until the max, but there's a limit there. There's a wall like pump slowly then to the next one. Okay, yes. So dia kena slowly lah. Tak adalah kita terus buat senaman tu dah settle yang ni, buat yang tu. Settle yang tu, buat yang ni. Betul. Semua nak kena buat ya. Yes. Okay, tapi kalau dekat rumah ni, kita nak cerita senaman ringkas dekat rumah ni lah. Adakah kita boleh buat senaman ni hari-hari ataupun hari-hari kita kena boleh buat 2 atau 3 kali sehari? Seminggu. Seminggu tu sebab kita duduk rumah, then yes. So every day boleh buat. Setiap hari boleh buat. Tapi kan masalah, Jonathan, saya ni isteri, seorang isteri, seorang ibu juga di rumah. Takkanlah saya setiap hari saya nak duduk kat situ. Macam tu kan. Saya ada dekat dapur juga. Saya kena masak. Mungkin boleh bagi idea sikit. Saya idea, boleh okay. exercise apa dekat dapur. If you have like dapur. A table or whatsoever. Contoh. Okay. Alright. Okay. What you can do? Berat tak table ni? Berat lah. Berat orang jadang kan lah. Exercise okay. Ataupun kerusi dekat rumah. Ataupun dekat dapur. So you can do like this. Alright. Just a slow one. Sambil potong. Sambil potong. Macam ni. Saya try. Okay, cuba. Mungkin kita tengah kopek bawang ke apa kan. Garlic kan. Kopek-kopek meja. Kan? Kalau suami saya tanya kenapa ni? Exercise bang. Ni macam tu kan. Marah macam tu. Jangan. Yang itu pisau. Jangan. Okay, so bagi. Ini kat rumah punya sahabat. Bagi anda semua. Yes. Kat dapur. Yang paling semua orang tahu. Is... This sit up eh. Makin mencabar ni. Yes, makin mencabar. Jadi potong bawang dari sini. Okay. Menangis nanti. Ada gurau kan. Jangan buat perkara tu. Okay. Kalau tiba-tiba korang tengok Jonathan punya muka lain kan. Sebab ini belah rambut panjang dia. Okay. It's open dia, okay. So it's, you can do like this. And actually like this you can do. Sambil tunggu nasi masak. Sambil tunggu nasi masak ke. Right. Sambil tunggu siapa-siapa nak datang rumah. Nak makan free? Yes, okay. Dia menyampainya aku, dia datang. Ya Allah, hari ini dia datang lagi. Okay, so ini antara senaman ringkas yang kita boleh cuba dekat rumah. Kalau kita memang duduk rumah hari-hari. Jenis lagi-lagi kalau kita work from home lah sekarang ini. Itu antara senaman-senaman yang kita boleh buat untuk kita kekal cergas dan juga cerdas. Alright, Jonathan. Kalau Jonathan nak share-share pasal senaman ni dekat social media, apa nama social media ni? My IG seperti biasa. Okay, semua Jonathan Richie Lai ada kat sana. Boleh follow, tengok. Ada. Dengan ucapan New Year dia ada, ucapan Christmas. Semua dia ada. Semua dia ada. Ada lah kat situ. Nampak tak promo kat situ? Promo. Alright, jangan lupa untuk follow Jonathan untuk dapatkan tips-tips senaman ringkas di rumah. Alright, itu antara cara untuk kita kekalkan kecantikan dan juga kesihatan kita.